Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini dipetik daripada malaysianow.com bertajuk melihat semula pendedahan kami yang mencetuskan perdebatan nasional pada 2021. Laporan utama dalam senarai adalah berita rumah yang bernilai 100 juta ringgit Malaysia yang diberikan kepada Najib Razak dan berita lain yang tidak kurang mengejutkan. Malaysia Now telah mendedahkan antara berita paling hangat dalam negara pada tahun ini di mana bekas Perdana Menteri iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak dan bekas timbalannya Ahmad Zahid Hamidi terus mendominasi dalam kebanyakannya. Pendedahan paling utama sudah semestinya mengenai rancangan untuk memberikan hadiah kepada Najib dengan hartana bernilai 100 juta ringgit Malaysia di kejiranan paling eksklusif di Kuala Lumpur pada 12 November yang lalu. Isu tersebut juga turut menjadi tular di mana pengguna media sosial menyuarakan rasa terkejut apabila seorang lelaki yang telah disabitkan dengan kes penyalahgunaan jutaan dolar diberikan sebuah rumah di plot tanah seluas 2 padang bola. Bagaimanapun, isu tersebut menjadi besar selepas bekas Perdana Menteri Malaysia iaitu Datuk Seri Datun Dr Mahathir Mohamad pula membuat kenyataan dalam Dewan Rakyat seminggu sebelum seminggu pendedahan itu dibuat. Siasatan dibantu maklumat dari sumber menyaksikan beberapa pendedahan lain berkait pendedahan mengenai hadiah bernilai RM100 juta itu termasuk pendedahan mengenai beberapa menteri yang membantah keputusan pemberian kepada Najib tersebut. Seterusnya, Malaysia Now turut mendedahkan Najib diberikan beberapa pilihan hartana berdasarkan undang-undang yang memberikan kestimewaan kepada bekas Perdana Menteri Malaysia namun beliau memilih pilihan paling mahal di mana kerajaan perlu membina rumah baru untuknya menggunakan dana awam. Zahid yang merupakan Presiden AMNO tidak terkecuali apabila terlibat dalam beberapa pendedahan berhubung politik. Kali ini Malaysia Now mendapat maklumat dari sumber dalaman parti yang mendedahkan butiran pertemuan pada Oktober 2020 antara Zahid dengan Perdana Menteri ketika itu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Zahid dilaporkan bertemu Muhyiddin bersama fail-fail perbicaraannya di mahkamah dengan harapan mendapat sokongannya bagi menggugurkan pertuduhan mahkamah terhadapnya. Bagaimanapun Muhyiddin enggan untuk masuk campur mengenai kes mahkamah yang dihadapi Zahid mengatakan ia adalah urusan mahkamah. Selang beberapa hari selepas pertemuan itu, Zahid dan Najib menulis surat kepada Yang di-Pertuan Agong menyatakan sokongan mereka kepada Presiden PKR Anwar Ibrahim untuk dilantik sebagai Perdana Menteri. Surat itu juga didedahkan Malaysia Now pada Oktober 2020. Sokongan itu menunjukkan bagaimana sebahagian pemimpin AMNO yang digelar sebagai kluster mahkamah merancang untuk menumbangkan Kerajaan Perikatan Nasional PN yang dipimpin oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kerajaan yang disokong oleh Parti Melayu itu pada Februari 2020 susulan kelompongan kuasa selepas tumbangnya gabungan Pakatan Harapan PH. Rancangan politik sedemikian kemudiannya berlarutan dan sekali lagi pada 7 April, Malaysia Now telah mendedahkan rakaman perbualan telefon antara Zahid dan Anwar di mana kedua-duanya didengar merancang hasil keputusan Perimpunan Agung AMNO beberapa hari sebelumnya. Dalam perimpunan parti itu, Zahid dan Najib menggesa AMNO untuk memutuskan kerjasama dengan bersatu yang dilihat sebagai menetapkan nada bagi kudeta menjatuhkan Muhyiddin empat bulan selepas itu. Zahid juga mengambil peluang momentum yang sudah meningkat dalam partinya bagi mendapatkan sokongan perwakilan AMNO untuk memutuskan hubungan dengan bersatu dengan meneruskan kempen dalam kalangan pemimpin AMNO utama AMNO bagi memutuskan hubungan sepenuhnya dengan Kerajaan Perikatan Nasional. Tetapi pendedahan Malaysia Now berhubung apa yang diperkatakan oleh pemimpin AMNO dalam mesyuarat tertinggi selama 4 jam yang dipengerusikan Zahid menunjukkan Presiden AMNO itu berdepan dengan kesukaran untuk meyakinkan anggota kanan partinya dalam usaha untuk menjatuhkan kerajaan Muhyiddin. Ramai yang mempersoalkan cadangan Zahid dan Najib yang mahu anggota kabinet dari parti itu meletakkan jawatan bagi menjatuhkan kerajaan pada musim pandemik. Bantahan sedemikian turut mencerminkan pendirian kebanyakan menteri dan timbalan menteri AMNO, MCA dan MIC yang enggan mendengar gesaan Zahid dan Najib supaya mereka meletakkan jawatan. Tahun 2021 juga menyaksikan Malaysia Now mendedahkan bagaimana ahli politik berpangkat rendah berkelakuan ketika berkuasa. Dalam pendedahan ini kami mendedahkan bagaimana pemimpin Amanah Khalid Samad ketika memegang jawatan Menteri Wilayah Persekutuan secara peribadi memberikan sokongan terhadap permohonan satu syarikat pemaju hartanah swasta untuk menterbalikkan keputusan Jabatan Tanah yang membatalkan pemindahan sebuah plot tanah di Kuala Lumpur. Berikutan respon beliau yang mempersoalkan laporan kami, Malaysia Now kemudiannya menerbitkan beberapa imej surat di mana Khalid sendiri meletakkan nota dan tanda tangannya. Ini merupakan bagaimana pegawai kanan tidak mematuhi peraturan yang digariskan oleh mereka sendiri. Dasar PH yang melarang sebarang tindakan yang boleh dilihat sebagai menggunakan pengaruh jawatan kementerian tersebut membuat surat sokongan atau memberikan arahan yang boleh mempengaruhi sebarang keputusan. Isu tanah juga turut menjadi tajuk utama pendedahan Malaysia Now. Kami melaporkan bagaimana Selangor telah memberikan tanah milik kerajaan negeri kepada syarikat gergasi hartanah berjaya Lena ekoran kegagalan sebuah syarikat milik kerajaan negeri untuk membiayai satu projek mega. Kami juga turut mendedahkan dapatan audit syarikat milik kerajaan negeri landasan lumayan sendirian berhad yang tidak mengamalkan perbelanjaan berhemah walaupun mengalami kerugian. Sebaliknya, pengarah-pengarah syarikat itu diberikan bonus 4 bulan gaji, kenaikan 6% gaji dan menaikkan gaji pengarah urusan dari RM29,000 kepada RM37,000. Bukan hanya ahli politik saja yang menjadi tajuk utama sebagian laporan penyiasatan kami. Mereka yang mempunyai hubungan dengan ahli politik juga turut dinamakan dalam beberapa laporan. Ia termasuk pendedahan mengenai Vinod Shekar iaitu seorang teman repat Anwar di mana kami melaporkan ahli perniagaan itu memperoleh kontrak berbilion dari ringgit dari Hungary membuatkan ramai yang memberikan perhatian mengenai ketelusan kewangan menyuarakan ketidaksenangan temu bual kami bersama beberapa ahli politik Hungary menunjukkan kontrak tersebut dianggap sebagai sebahagian skandal utama di Hungary. 5 bulan selepas kami melaporkan kontrak bernilai 2.5 bilion untuk membekalkan peralatan perubatan kepada kerajaan Hungary, beberapa agensi kerajaan telah menyerbu pejabat yang dikaitkan dengan Vinod di Bangsar sebagai sebahagian daripada siasatan pengubahan wang haram dan lari cukai yang dipercayai berkaitan dengan kontrak mega tersebut. Sekian berita, Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita gembira tahun 2021 sudah berlalu, tahun 2022 kini menjelang. Kita berdoa semoga rahmat daripada Yang Esa akan terus bersama-sama kita dengan lebih banyak lagi pada tahun 2022. Kita jumpa lagi. Kita jumpa lagi. Selamat tahun baru. Bye bye.